Dalam siri kedua sejarah perkembangan gerakan dakwah sunnah di Perlis, kita akan menganalisa dua fasa penting dalam video kali ini. Jika anda terlepas siri sebelum ini, jangan lupa untuk lawati playlist kami. Fasa kedua, iaitu fasa tenang ataupun stagnation dari tahun 1941 sehingga 1945. Kebebasan yang diberikan kepada penggerak dakwah sunnah di Perlis terbentuk di zaman pendudukan Jepun di Tanah Melayu. Jepun telah melantik Raja Said Hamzah sebagai Raja Perlis bagi menggantikan abangnya, Raja Said Alwi, iaitu pada 2 Februari 1943. Raja Said Hamzah dikenali atas sikapnya yang tidak bersetuju dengan Raja Said Alwi. Baginda telah mengenepikan semua yang mempunyai kaitan dengan Raja Said Alwi dengan tidak memberikan jawatan penting di dalam negeri. Kesemua reformis sunnah selain dari Syekh Ahmad melalui waktu sukar dalam dakwah mereka, mereka telah ditekan supaya meninggalkan agenda pembaharuan yang dibawa. Raja Said Hamzah juga telah melantik mereka yang tiada kecenderungan terhadap dakwah sunnah untuk menerajui jawatan penting sebagai pihak berkuasa di dalam negeri. Antara fakta menarik yang berlaku pada fasa ini adalah situasi kaum muda atau mereka yang dilihat perlu kepada dakwah yang dibawa kaum muda di luar Perlis. Jepun telah menubuhkan Pan Malaysia Religious Council bagi meletakkan ulama' di bawah naungan mereka. Ulama-ulama ini yang menjadi pihak berkuasa agama di negeri-negeri Melayu kebanyakannya terdiri dari kaum tua telah digunakan oleh Jepun untuk menyebarkan propaganda pro-Jepun di masjid-masjid. Jepun telah menggunakan tema anti-kolonial dari negara barat dan menjanjikan kemerdekaan bagi mendapatkan sokongan ulama-ulama ini. Ulama kaum muda di luar perlis turut menjadi penyokong kuat idea politik yang dibawa Jepun. Ulama di kalangan kaum muda dan juga aktivis politik telah membentuk kesatuan Melayu muda yang kuat dengan propaganda anti-British dan telah mengetengahkan idea kesatuan negara Melayu besar iaitu penyatuan di antara tanah Melayu dan Indonesia yang dikenali sebagai Melayu Raya walaupun kaum muda di luar perlis tidak menjadi mangsa kepada percaturan politik Jepun pejuang-pejuang sunnah di perlis telah melalui satu fasa kemarau panjang tanpa sebarang kemajuan di dalam dakwah mereka Fasa ketiga iaitu fasa penambahbaikan atau re-enhancement dari tahun 1945 sehingga 1960. Kemarau dalam gerakan dakwah sunnah di Perlis berhenti setelah Jepun meninggalkan tanah Melayu. Sebaik sahaja British kembali ke tanah Melayu iaitu setelah tamatnya Perang Dunia Kedua mereka telah melantik Said Putra sebagai Raja Baru pada 4 Disember Raja Said Putra mengambil pendekatan yang berbeza terhadap reformi sunnah di Perlis. Baginda membenarkan penggerak dakwah sunnah di Perlis kembali menyelesaikan tugas mereka. Selain itu, gerakan ini juga mendapat sokongan dari United Malay National Organisation ataupun AMNO sebagai parti Melayu utama dalam menolak Melayan Union yang dicadangkan British. Tiga Mat mengambil peluang ini untuk meneruskan gerakan Islah atau Sunnah Reform di Perlis dengan mengambil dan melantik mereka yang mempunyai kecenderungan kepada gerakan Islah sebagai pihak berkuasa agama, imam dan juga guru madrasah di Perlis. Majlis Agama Islam Perlis juga melantik penguat kuasa agama yang memantau amalan beragama di kalangan masyarakat. Selain itu, usaha bagi mengajar masyarakat tentang gerakan Islah ini juga memainkan peranan penting dalam perkembangan dakwah sunnah di Perlis. Haji Ahmad Hakim telah membawa balik Abu Bakar Al-Ash'ari setelah hidup dalam buangan di luar Perlis ketika pendudukan Jepun. Beliau telah dilantik sebagai imam di Masjid Alwi yang menjadi tunjang kepada gerakan sunnah di Perlis. Abu Bakar Al-Ash'ari dianggap sebagai rujukan utama oleh orang ramai dan pihak berkuasa dalam gerakan dakwah sunnah di Perlis ketika itu. Beliau juga banyak menulis kitab sebagai rujukan. Antara kitab rujukan yang ditulisnya adalah Intisari Tafsir Juzo Amma, Sejarah Ambia, Pedoman Ibadat Puasa dan Ibadat Rasulullah. Kitab Ibadat Rasulullah telah diharamkan di kebanyakan negeri kerana pendekatan yang lebih terbuka digunakan di dalamnya. Abu Bakar Al-Ash'ari juga pernah diajak ke beberapa negeri di tanah Melayu oleh pihak berkuasa negeri, mufti dan juga ulama untuk berdebat terutama terhadap fatwanya di dalam kitab Ibadat Rasulullah. Abu Bakar Al-Ash'ari menolak kebanyakan jemputan yang diterimanya kerana beliau berpandangan bahawa setiap orang adalah bergantung terhadap ijtihad mereka sendiri kerana fatwanya tidak berurusan dengan hal pokok bagi seorang Muslim. Menurutnya lagi, perdebatan seperti ini tidak akan membuahkan sebarang hasil. Namun, banyak fatwanya yang kontroversi telah diterima pakai oleh kebanyakan negeri yang mengharamkan bukunya di kemudian hari. Antaranya adalah fatwa berkaitan pendermaan organ dari anggota orang yang telah mati kepada orang yang masih hidup. Dan juga fatwanya tentang pembayaran zakat menggunakan wang dan bukannya dengan makanan ruji sesuatu tempat. Fatwa ini dahulunya dianggap sesat, namun kini ia telah diterima pakai dan diamalkan oleh semua negeri di Malaysia. Di siri yang mendatang, kita akan membincangkan tentang krisis yang berlaku di dalam perkembangan dakwah sunnah di Perlis. Jika anda suka dengan konten ini dan jika anda baru dengan channel kami, jangan lupa untuk subscribe untuk tidak terlepas konten baru dari kami dan jangan lupa untuk melihat playlist kami yang lain